السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. Kita menyambung lagi tajuk pada kali ini, iaitu Al-Mashu Alal Khuffain daripada kitab Fiqh Al-Manhaji, muka surat ke-65. Kata pengarang, qala al-muallifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin, Al-Mashu Alal Khuffain. Salah satu tajuk daripada bab taharah ialah menyapu di atas kedua khuf. Ha, sebahagian kitab lama menggunakan kalimah moza. Ha, moza iaitu khuf ya. Khuf tu macam mana? Saya ada satu contoh khuf di sini yang saya beli semasa di luar negara dulu. Ha, ini dia buat daripada kulit tapi bukan kulit asli, kulit sintetik. Dia seumpama stoken. Ha, tapi dia meliputi sampai ke atas buku lali dan dia tertutup sepenuhnya daripada bawah dan tepi. Ha, daripada benda yang biasanya tahan lah, tahan untuk kita boleh berjalan dan juga kita boleh gunakan melindung kaki kita. Ha, terutamanya pada musim sejuk. Maka khuf ni contoh khuf lah. Ha, contoh khuf. Sekarang ni apa hukum kita menyapu di atas khuf? Ha, Islam memberi kepada umat dia satu keringanan, iaitu kaki kita. Kerana kaki ni salah satu daripada anggota kita yang sensitif. Maka dalam keadaan cuaca tertentu, terutamanya ketika yang sejuk sangat, perlu kita lindungi kaki kita. Maka dibenarkan untuk kita dalam masalah wuduk tidak membuka khuf dan cukup memadai menyapu di atas khuf. Okay. Kita sama-sama lihat pada daripada kitab kita ini. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. تعريفهما تعريف خفين الخفان تثنية خف dia kalimah musanna daripada kalimah khuf. Apa dia khuf itu? Hidha'ani as-satirani, iaitu dua kasut, kita panggil macam kasut lah sepatu yang menutup bagi lil ka'bain, bagi kedua buku lali. Al-masnu'ani, yang dibuat daripada jildin, daripada kulit. Ha, itu pada kebiasaan bila disebut istilah khuf itu merujuk pada ghalibnya kepada kasut ataupun penutup kaki yang meliputi sampai buku lali, yang biasanya dibuat daripada kulit. Wal ka'bani kama marrahumal azmani annati'ani inda mifsali as-saq. Ha, itu dah kita sebut, iaitu dua buku lali itu ialah tulang yang ada pada kedua-dua belah kaki kita. Okay. Atas pada tapak kaki ya. Hukmu mashi alaihima wal mashu alaihima rukhsatun jaizatun lirrijali wan nisa fi kulli hal. Menyapu di atas kedua khuf ialah satu rukhsah, satu keringanan yang diharuskan bagi lelaki dan perempuan pada setiap keadaan. Bukan semesti musim sejuk sebenarnya. Dia boleh pada setiap masa, tapi ghalibnya orang pakai khuf ni pada musim yang cuacanya sejuklah Dia itu satu rukhsah. Dia bukan asal, tapi dia keringanan. Kerana itulah, kalau tidak cukup syarat, maka bila khuf itu tidak pakai mengikut syarat contohnya, maka kita kena basuh juga kaki. Fisayfi wa syita, pada ketika musim panas dan pada ketika musim sejuk. Saif musim panas, syita musim sejuk. Fisafari wal hadar, ketika musafir dan ketika dihadar. Hadar ni ketika kita tidak musafir, kita menetap. Fisihati wal marad, ketika sihat dan sakit. Wadhalika badalu ghaslir rijlain, dan demikian itu ialah ganti kepada basuh dua kaki pada wuduk. Dalilu jawazil mashi alaihima, apa dalilnya? Ialah daripada perbuatan Nabi. Dalilu jawazihi fi'lun Nabi sallallahu alaihi wasallam, itu perbuatan Nabi sendiri. Qala Jarir bin Abdullah al-Bujali radhiyallahu ta'ala anhu, kata Jarir bin Abdullah, ra'aitu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam bala thumma tawadda'a wa masaha ala khuffaihi. Aku melihat Rasulullah membuang air, setelah selesai membuang air baginda berwuduk dan disapu di atas kedua khufnya. Maka di sini perbuatan Nabi menyapu atas khuf itu menunjukkan keharusan kita. Kalau tak mahu basuh kaki, kita boleh sapu khuf. Syurutu sihati, syurutul mashi alaihima,
Ha, ini penting ni. Syurutul mashi. Syarat nak sapu. Dia kena cukup. Lijawazil mashi alaihima khamsatu syurutin. Disyaratkan untuk harus sapu di atas kedua khuf, lima syarat. Pertamanya, an yulbasa ba'da wudu'in kamilin. Hendaklah dipakai khuf itu selepas wuduk yang sempurna. Proses untuk kita sapu khuf ni, sebelum kita pakai itu, kita kena berwuduk penuh. Maksudnya, berwuduk start daripada awal yang wajib sampai ke basuh kaki. Kaki kita kena basuh dulu sebelum kita pakai. Ini berdasarkan daripada hadis riwayat Al-Mughirah bin Syu'bah radhiyallahu taala anhu qala kuntu ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam fi safar, aku bersama baginda dalam pemusafiran. Fa ahwaitu li anzi'a khuffaihi, maka aku ingin untuk mencabut kedua khufku. Fa qala, maka Rasulullah bila tengok aku cuba nak cabut khuf aku, da'huma, biarkan dia. Fa inni adkhaltuhuma tahirai. Jadi Mughirah bin Syu'bah dalam pemusafiran tiba-tiba dia nak cuba cabut cabut kasut ataupun khuf Nabi. Nak khidmat kepada Nabi lah ni. Apabila Nabi berehat turun untuk berwuduk, Mughirah ni cuba seakan-akan turun untuk melonggarkan dan mencabut khuf Nabi. Nabi kata da'huma, biarkan. Fa inni adkhaltuhuma tahiratain. Kerana sesungguhnya aku memasukkan kedua-dua khuf ni tahiratain, dalam keadaan kedua-dua kaki aku ni suci. Maknanya aku masukkannya dalam keadaan aku sempurna wuduk. Maka biarkannya. Kenapa? Kalau bila dicabut khuf tersebut menyebabkan kita tak boleh sapu dah. Tak boleh sapu dah. Jadi biarkan khuf begitu. Maka selepas daripada itu, kita hanya perlu sapu di atas khuf. Yang kedua, an yakuna satiraini li jami'i mahalli ghasli al-fardhi min al-qadamaini li annahuma la yusammayani khuffaini illa idha kana kadhalik. Bahawa kedua-dua khuf tadi menutupi sekalian tempat basuhan fardu daripada kaki. Kerana khuf itu tidak dinamakan khuf kecuali dia itu sifatnya begitu. Maka nak namakan khuf, mesti dia meliputi seluruh tempat yang wajib kita basuh masa kaki. Sebab itu disyaratkan dia menutupi sampai kepada kedua buku lali. Yang ketiga, Namna'a nufudhal ma'i ila qadamaini. Ila qadamaini min ghairi mahallil kharaz ay khiyatah. Bahawa khuf tersebut dia boleh menghalang daripada tembus air, nufuzil ma', tembus air kepada kaki dari selain tempat jahitan. Mahallil kharaz, tempat jahitan, khiyatah, jahitlah. Okey, jadi syarat isunya, makna khuf itu dia tahan sekira-kira air tidak boleh masuk ke dalam selain daripada tempat jahitan. Tempat jahitan ni memanglah kadang-kadang jahitan ni dia ada lubang ataupun dia ada ruang-ruang. Air masuk ke situ tak ada masalah. Tapi pada tempat lain ni mesti sekira-kira khuf itu boleh menutup dan bukan yang boleh serap air. Itu maksudnya. Bukan yang berlubang-lubang atau seumpamanya sehingga air boleh menembusi khuf tersebut. Adapun tempat-tempat jahitan itu biasalah, kalau air masuk ke situ tidak ada masalah. Sebab itu dia kata syarat khuf tersebut mesti menghalang daripada tembus atau meresapnya air ke kaki dari selain tempat jahitan. Yang keempat, ayakuna qawiyaini yumkinu tatabu'ul mashyi alaihima yawman wa lailatan lil muqim wa thalathata ayyamin bilayaliha lil musafir. Bahawa khuf itu kuat. Sekira-kira mungkin boleh untuk tatabu'ul mashyi, makna berterusan berjalan dalam khuf tersebut sehari semalam bagi orang bermukim dan 3 hari 3 malam bagi orang musafir. Cuma ini dia dah masuk kepada tempoh ni. Kalau ikutnya tempoh ni tak perlu dimasukkan di sini lah. Yang nak beritahu syarat seterusnya, syarat kita ialah mesti khuf tu qawiyaini, kuat.
yang boleh berjalan. Bukan macam apa nama ni, lembut seperti stoken kita. Stoken yang nipis tu, stoken kita itu tak boleh nak berjalan. Jalan maksud apa? Jalan-jalan yang biasalah. Jalan dalam dalam bilik dalam rumah itu bukan maksud jalan perjalanan yang biasa di tanah dan seumpamanya. Itu orang tak tahan dengan stoken itu tidak boleh dibuat berjalan. Adapun dengan khuf, kekuatan itu memungkinkan untuk kita berjalan menggunakan khuf. Okey. Yang seterusnya, an yakuna tahiraini. Mestilah khuf itu sendiri suci. Walau kana min jildi maitatin, walaupun daripada kulit bangkai, qad dubira, yang telah disamak. Kulit boleh daripada kulit, tapi kulit yang telah disamak. Syaratnya dia sendiri daripada bahan yang yang suci, bukan daripada kulit khinzir, bukan daripada kulit anjing dan seumpamanya. Lima marra min anna jilda maitati yathuru bid-dibar. Kerana telah lalu bahawa kulit bangkai dia akan jadi suci dengan dengan disamak. Okey. Berapa lama tempoh untuk menyapu khuf ini? Wa muddatul mas'i 'ala khuffaini yaumun wa lailatun lil muqim wa thalathatu ayyamin bila yaliha lil musafir. Tempoh sapuan bagi khuf ialah sehari semalam bagi orang bermukim, orang yang tidak musafir yang duduk tinggal di kediaman dia, dan 3 hari 3 malam bagi orang yang musafir. Rawa Muslimun wa ghairuhu an Shuraih ibn Hani'in qala ataitu Aisyah radhiyallahu ta'ala anha. Aku datang bertemu dengan Siti Aisyah. As'aluha 'anil mashi 'ala khuffain. Aku bertanya kepada beliau tentang sapu di atas khuf. Faqalat i'ti 'Aliyan. Kamu pergi jumpa Ali lah, fa innahu a'lamu bihadha minni. Kerana dia lebih tahu daripada aku. Ini satu satu perkara yang penting yang diajak oleh Siti Aisyah, bahawa masing-masing ni dia ada kemahiran dan dia ada kepakaran. Siti Aisyah berkaitan dengan urusan-urusan bagaimana Rasulullah di rumah, muamalat baginda dengan isteri dan seumpamanya, Siti Aisyah lebih mengetahui. Tapi berkaitan perkara-perkara pemusafiran, bagaimana Nabi di luar rumah, itu Aisyah kata serah pada orang lain. Kamu pergi tanya Sayyidina Ali kerana dia lebih tahu daripada aku. Kana yusafiru ma'a Rasulillah SAW. Sayyidina Ali ni pernah musafir dengan Rasulullah. Fasa'altuhu, maka aku pun pergilah bertanya Sayyidina Ali. Faqala ja'ala Rasulullah SAW thalathata ayyamin wa layaliyahunna lil musafir wa yawman wa lailatan lil muqim. Baginda Nabi menjadikan 3 hari dan 3 hari 3 malam bagi orang musafir dan sehari semalam bagi orang bermukim. Jadi makna ini tempoh yang boleh kita sekali pakai, boleh sepanjang itu. Faham? Bukan maksudnya lepas tu tak boleh pakai dah. Tapi kalau kita nak pakai untuk hari yang seterusnya. Katakanlah kita di rumah, hari pertama kita dah tamatkan sehari semalam. Lepas tu kita nak pakai balik, boleh. Kita cabut balik khuf, ambil wuduk penuh, start daripada awal sampai ke basuh kaki, baru kita sarungkan balik khuf tersebut. Bermulalah pula satu hari lagi. Begitulah seterusnya. Bila tamat tempoh satu hari, kita kena cabut, basuh kaki dan wuduk seperti biasa. Kemudian bermula lagi tempoh yang baru. Hadza wa man bada' al-masha fil hadari thumma safara masaha yawman wa laila. Okey, sekarang ni isu apa yang perlu dibuat kalau seorang itu bada' al-masha fil hadar. Dia mula start sapuan itu ketika hadar, ketika dia di kampung dia. Kemudian dia musafir. Dia musafir. Kalau tinggal di kampung sehari, musafir 3 hari 3 malam. Jadi nak pakai mana? Orang macam ni dia kena sempurnakan sehari semalam sahaja. Lepas sehari semalam, dia kena cabut balik, wuduk penuh dengan basuh kaki, baru pakai balik. Kalau dia masih dalam musafir, maka diberi 3 hari 3 malam. Faham ya? Jadi dalam masalah ni bukan dia terus sambung kepada 3 hari tak. Kerana dia telah mula dengan tempoh sapuan orang bermukim, maka dia kena tamatkan satu hari, satu malam sahaja. Lepas tu, cabut dan mulakan balik kalau nak pakai baru. وَمَنْ بَدَأَ الْمَسْحَى بِسَفَرِي ثُمَّ أَقَوْمَ أَتَمَّ مَسْحَى مُقِيمٍ. Sama masalah kalau orang itu, dia mulakan sapu-sapuan bagi orang musafir. Dia sedang musafir. Andaikan dia sedang musafir ni. Dalam keadaan dia musafir, tiba-tiba dia sampai tempat dia bermukim. Baru dia separuh hari katakanlah. Separuh hari dia sampai ke tempat dia bermukim. Dia boleh sempurnakan tempoh bermukim sahaja.
Bukan 3 hari. Kalau ikutnya dia mula masa musafir 3 hari. Tidak. Bila dah dia bertukar kepada status mukim, maka dia hanya boleh sempurnakan sehari semalam sahaja. Kalau nak mulakan pakai baru, kena start daripada awal ambil wuduk dengan sempurna. Ha, kenapa dalam keadaan semua ini dia ambil yang paling kurang? Li'annal asla al-iqamatu. Kerana asal hukum dia lah iqamah. Wal mashu rukhsah. Ha, dan sapuan itu ialah rukhsah. Fayukhadhu bi fihi bil ahwat. Maka dalam kaedahnya, ar-rukhasu, rukhsah-rukhsah ini, dia ambil al-ahwat. Mana yang lebih selamat. Mana yang lebih, kita kata, lebih berhati-hati. Ha, jadi dalam masalah kedua dan masalah ini, hanya dibenarkan menyempurnakan sapuan orang bermukim. Mata tabda'ul muddatu. Bilakah tempoh bermulanya tempoh pengiraan tersebut? Tabda'u muddatul masih minal hadafi ba'da lubsi khuffaini. Bermula tempoh sapuan selepas daripada hadas. Daripada hadas selepas kita pakai khuf. Fa'idha tawadda'a subha. Ha, jika dia dia berwuduk waktu subuh. Wala bisa khuffaihi. Lalu dia pakai 2 khufnya. Thumma ahdatha inda tulu'i syamsi. Kemudian dia berhadas. Wuduknya batal ketika terbit matahari. Fa innal muddata tuhsabu min tulu'i syams. Maka tempoh tersebut mula daripada terbit matahari. Ha, subuh dia ambil wuduk macam biasalah. Dia wuduk. Lepas tu dia pakai khuf. Dia pakai khuf. Maka berhadasnya bila? Tulu'i syam. Ha? Terbit matahari, dia berhadas. Ha, ni berlaku hadas sini. Ha, maka tempoh sehari semalam tu bermula pada sini. Ha, yaumun walailah bagi orang yang bermukim. 3 hari 3 malam bagi orang musafir. Mula pada mana? Pada hadas. Bukan masa pakai. Mula pada selesai daripada hadas tersebut. Okey, jelas ya? Kaifiyatul mashi alaihima. Bagaimana cara kita nak sapu atas khuf? Al-fardu. Okey. Apa yang sunat? Kita tahu syarat ataupun perkara yang mesti pada sapuan ini. Mashu syai'in walau aqalla min a'lal khuf. Sapu sikit. Walau menyapu sesuatu. Walaupun sedikit daripada atas khuf. Okay, sekarang ni. Lihat ni. Ni khuf saya. Ni bahagian bawah. Ni bahagian bawah. Ni bahagian atas. Sapu sebahagian daripada atas ni. Sapu sebahagian daripada atas ni dah kira sah. Walaupun tidak rata. Dia tak syarat rata. Dia hanya menyapu sahaja. Ha, menyapu dalam bentuk kita gariskan dengan jari ni lah. Kita basahkan tangan kita. Lepas tu kita lalukan di atas khuf tersebut. Wayusannu. Apa yang sunatnya? Mashu. Wayusannu mashu a'lahu. Atas wa'as a'lahu wa'asfalahu. Ha. Mashu a'lahu wa asfalihi. Menyapu atas wa asfalihi. Atas dan juga bawahnya. Wa asfalihi. Khututan. Secara menggaris. Kita, tangan kita, kita seakan gariskan macam tu. Bukan makna kita sapu gitu, bukan. Kita gariskan macam tu. Bi'an. Cara dia. Ni taswir. Bagaimana masalah cara sapuan. Bi'an yada'a. Asabi'a yadihi bi'an yada'a asabi'a yadihi al-yumna mufarraqatan ala muqaddami rijlihi fil a'la. Dia letakkan jari-jarinya, jari-jari tangan kanan secara merenggang di atas muqaddam, di atas depan kaki dari pihak atas. Wa asabi'i wa asabi'a yadihi al-yusra ala muakhirati qadamihi min al-asfal. Dan dia letakkan jari tangan kirinya dari belakang kaki sebelah bawah. Thumma yudhibu bil yumna. Kemudian dia bergerakkan. Dia gerakkan dengan tangan kanan ilal khalfi ke belakang
Wabil yusra, dan tangan kirinya ilal amam, ke depan. Okey, sekarang ni saya akan cuba buat ni, contoh ni. Okey, tangan kanan. Tangan kanan dia kata apa? An yadha'a asabi'a. Ha, tengok ni. An yadha'a asabi'a yadihi al-yumna mufarraqatan ala muqaddami rijlihi al-a'la. Okey. Ni tangan kanan saya tak pada depan. Ha, depan secara tu bawa daripada depan naik ke atas. Okey. Lepas tu tangan kiri. Tangan kiri daripada mana? Daripada wa asabi ayadihi al-yusra ala muakhirati qadam qadamihi, belakang. Belakang qadam dia min asfa, daripada bawah. Ni bawah ni tangan kiri, kalau kiri tangan ke depan. Okey, jadi yang akan jadi macam mana? Dia akan jadi macam ni. Tengok ah. Oh, payah ni. Okey. Ha, ni depan. Ah, dia akan buat macam ni. Yang kanan naik ke atas, yang kiri ke akan ke depan. Boleh ya, sekali lagi ya. Ha, sekali lagi ni bahagian depan, ni tangan kanan saya. Saya harap video apa ni, kamera ni betul akan nampak betul lah ni. Okey, sekarang ni buat macam ni ke atas. Yang ni tangan kiri saya daripada bawah ni ke depan. Okey. Buat sekaligus, makna dalam masa yang sama. Ha, cuma saya saya ada dua tangan, saya nak pegang satu tak boleh lah ni. Apa dah, bukan saya nak tunjuk kaki saya. Ha, payah nanti, kamera tak ada ni. Kalau ada cameraman senang. Ha, jadi buat tu sekaligus eh. Ha, secara sekaligus, masa yang sama. Makna satu selesai. Okey. Dia bawa thumma yuzhibu, dia jalankan dengan tangan kanannya ke belakang dan tangan kirinya ke depan. Okey. Mubtilatul mashi, perkara yang membatalkan sapuan. Ha. Yubtilu, kata pengarang rahimahullah, yubtilul masha thalathatu umurin, membatalkan sapuan itu thalathatu umur, tiga perkara. Khal'u khuffaini, mencabut khuf. Au khal'u ahadihima, atau cabut salah satu. Awin khila'uhuma au ahadihima, atau tercabut. Ha, jelas. Kita khal'u, kita mencabut. Ada fi'lu fa'ilin, perbuatan kita. In khila', tercabut. Kalau tercabut atau mencabut sekalipun, salah satu atau kedua-dua, batal sapuan. Maknanya tak boleh sapu dah lepas tu. Faham eh? In qida'u muddatil mashi, yang kedua, kalau habis tempoh sapu. Fa idzan qadat al muddatu kana wa kana mutawaddian naza'ahuma wa ghasala rijlaihi thumma a'adahuma. Okey, kalau dia habis tempoh, in qadat al muddatu, tempoh habis, wa kana mutawaddian, tapi dia berada dalam keadaan sedang berwuduk, dia telah ada dalam keadaan berwuduk, naza'ahuma, apa yang perlu dibuat? Cabut kedua khuf, waghasala rijlaihi, dan dia basuh kaki macam biasa, thumma a'adahuma, kemudian boleh pakai balik khuf. Sebab apa? Dia dekat dalam wuduk. Habis tempoh, cabut saja khuf, basuh saja kaki, pakai balik. Start tempoh baru. Wa in kana ghayra mutawaddi'in tawaddaa. Kalau dia dalam keadaan tidak berwuduk, masa tempoh habis itu tidak berwuduk. Ha? Tawadda'a, maka hendaklah dia ambil wuduk penuh. Thumma labisahuma insya'a, kemudian dia bolehlah pakai kalau dia nak. Okay. Yang ketiga, huduthu ma yujibul ghusla, berlaku perkara yang mewajibkan mandi. Fa'idha lazimahul ghuslun, jika mewajibkannya oleh mandi. Contoh dia berhadas besar, dia berjanabah. Khala'ahuma, maka hendaklah dicabut kedua-dua khuf. Wa ghasala rijlaihi, dan dia kena basuh dua kaki. Kenapa? Li'annal masha alaihima, kerana sapuan di atas khuf badalu ghasli rijlaini, sapu dua khuf itu ganti daripada basuh dua kaki pada wuduk. La fil ghusli, bukan ganti pada mandi. Dia hanya menggantikan pada basuh kaki pada wuduk, bukan menggantikan mandi. Sebab itu kalau berlaku hadas besar, kena cabut dan kena basuh macam biasa. Ya. Ha, ini berdasarkan hadis Safwan bin Asal. Katanya bahawa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'muruna idza kunna musafirin, Rasulullah menyuruh kami kalau kami musafir, an namsaha ala khifafina, bahawa kami sapu di atas khuf-khuf kami, wala nanzi'aha thalathata ayyam, dan jangan kita cabut, jangan kami cabut 3 hari, min gha'itin,
jika berlaku ra'id buang air besar, wa baulin air kecil, wa naumin tidur, illa min janabatin, kecuali berlaku janabah, berlaku hadas besar, barulah disuruh kita cabut. Okey. Maka itu selesai kita berkaitan dengan tajuk tajuk hu. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.